pondok pancing sih. Jadi beginilah bentuknya. Saya lagi bertiga sama teman-teman. Nih, weh, itu ada satu lagi. Oke. Jadi ikutin terus ya keseruannya mancing hari ini. Oke. Strike. Wih. Wih, keras. Wih. Lawan dia. Ah. Ah. Apa nih? Wih. Wih, besar cuk. Ah. Besar, Bro. Ah, kau lihat nih. Ah. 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 Kau. Ah. Lihat nih kan. Strike dia. Ah. Ah. Ah, situ dia. Sedap, langsung dimakan dia, Pak. Ah. Strike. Strike lagi, Bro. Cuy. Cuy. Strike lagi, Bro. Woi, berat, woi. Woi, lawan dia, woi. Hei, apa nih? Ya. Lawan dia. Sedap, Pak. Wih, wih, wih. Tali siapa nih? Pinang-pinang besar, cuy. Tengok, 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 tengok. Tengok, tengok. Oke, gulung lagi. Oke, Bro, strike lagi kita. Ya kan?
Mati, strike ya kan? Kena lah. Strike bro. Ini baru banyak strike-nya nih. Ah, uh, kan banyak kan? Dia juga. Strike bro. Kau kayak tadi ini aja kan? Cantik kan ikannya? Mak dimakan dia dalam. Mati. Hei. Baru lepas kan, strike kan? Berat pak. Kau. Sama karang-karangnya mungkin nih. Poyot. Dasar kau poyot. Ini kan poyot bro. Mama poyot nih. Tak ada nak makan kan? Buang aja Strike kan, strike lagi kan? Mama poyot nih pasti. Iya. Strike bro. Ya. Wih. Lawan pak. Apa nih? Wih. Wih, besar.